Assalamualaikum dan hello. Hari ni kita nak buat pasta. Mula-mula rebuskan air dalam periuk. Pasta ini bernama Cacio de Pepe. Bila air sudah direbus, masukkan spaghetti. Ikut arahan atas spaghetti packaging tersebut. Sebenarnya hidangan pasta ini memang amat terkenal pada zaman 90-an. Terdapat pelbagai variasi bagaimana untuk memasak Cacio de Pepe. Ada yang menggunakan minyak zaitun, tapi untuk saya suka gunakan keju. Dalam kuali yang lain, panaskan mentega. Masukkan banyak serbuk lada hitam. Cacio de Pepe ini adalah hidangan pasta daripada Roman, Italy. Tahun lepas ia sangat terkenal di kawasan kota raya Sweden. Baiklah, sekarang kita balik kepada resepi ini. Ambil sedikit air rebusan pasta. Pastikan ia tidak kering dalam kuali. Sekarang kita keluarkan spaghetti yang telah dimasak tadi. Jangan buang ya air rebusan pasta tadi. Masukkan spaghetti tadi dalam kuali. Masukkan sedikit air rebusan pasta lagi sekali. Kita tak mau pasta dalam kuali itu terlalu kering atau terlalu basah. Masukkan air sedikit demi sedikit. Kacau seperti biasa. Gunakan api yang sederhana. Kemudian campurkan dengan parutan keju. Anda boleh gunakan jenis hot storage cheese. Saya gunakan Swedish fermented cheese. Sebab itulah saya tak rebuskan spaghetti bersama garam. Saya rasalah Sultan Brunei pun memang suka hidangan ni. Sebabnya dia lemak berkrim. Hidangkan ketika ia masih panas.
Hiaskan bersama herbal thyme.